sebenarnya kalau saya sebut tentang keluarga. Sebenarnya kalau saya sebut tentang keluar Kedah daripada Malaysia, saya kena tangkap. Tapi pada orang yang ni bebas daripada undang-undang, tak kena tangkap lah. Tapi jenayah juga jenayah. Saya rasa seolah-olah Negeri Johor ini dianaktirikan. Wahal Johor adalah antara penyumbang utama ekonomi negara. Jangan sampai rakyat Johor mendesak untuk keluar dari Malaysia. Mungkin Johor akan lebih maju jika berdiri di atas kaki sendiri.